Nak memperbanyakkan lagi skill memasak sebab nak kahwin ke? Tak. Hai semua, hari ni OM nak tanya apa azam tahun baru korang? Jom! Apa azam tahun baru awak kali ni? Makan tanpa tengok phone. Sebab kalau kita makan sambil tengok phone, makanan tu macam tak kenyang. Saya perasan dah setahun dah. Jadi azam tahun baru kita makan tanpa tengok phone. Mindful eating. So kira nak buang habit ni. Yeah. Azam tahun baru nak make sure tahun 2024 ni tahun aku more healthy, cepat habis intern dah. Nak ada kerja elok. Tahun dah sembuh kena jaga. InsyaAllah. Tak nak terfikir nak kahwin. Kahwin belum lagi. Tak kahwin before 30. Okay. Dia nak tingkat awak. Goyang dek, goyang. Ha, maling kau. Apa dek? Kau dia. Untuk menyahut seruan Carol Aming dan Alif Sata, saya nak istiqomah diet dan subuh macam Jumaat mulai tahun ni. Rasa-rasa boleh tak target untuk azam tu? Kita cuba istiqomah. I nak tengok lagi banyak movie. Semua genre movie. Horror, semua saya nak tengok. Memang peminat movie kan? Ah, ya, peminat tegar. Nak memperbanyakkan lagi skill memasak sebab nak kahwin ke? Tak. Rasa tiba-tiba dah berusia ni, tak dah berusia sangat kan? Nak banyak lagi lah pandai masak. Macam jenis, saya salah, western ke, masakan Melayu ke.